ngopi nih. Jangan kalau buat dia, ha? Kau buat dia. Kalau kita dah kalah, kalau ni, aku kaji dah kalu. Kena? تیک نیست دیاره. نه خیر دو وح نداگه دمنا. نه شال دیگه. و برا کی کوش. آقا دیگه نه. وی خوگه ده. Yo creo que la buena y buena.